Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Muhisham bin Abdullah Sani, YDP PIBG Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Baru Wangi, salah sebuah sekolah yang awal di Bandar Baru Wangi. So, sebagai penubatan saya sebagai YDP PIBG di Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Baru Wangi, saya dapat melihatkan jumlah bilangan pelajar yang menduduki peperiksaan SPM bertambah setiap tahun. Jumlah bilangan guru yang ada masih sama. Jadi macam mana saya nak melihat anak-anak mendapat peluang untuk mengulang kaji pelajaran dalam keadaan yang sistematik dan dibantu kerana masa guru pun terhad. Oleh itu, pihak PIBG telah mengambil satu inisiatif dengan menjemput pusat tuisyen luar untuk bekerjasama dalam satu sistematik punya alliance, kerjasama strategi yang mana pihak PIBG dengan bantuan pihak sekolah menengah kebangsaan pada baru pagi memberi tempat kepada guru tuisyen di luar untuk mengadakan tuisyen seperti kelas prep sekolah-sekolah berasrama penuh. Jadi hasilnya pada tahun 2017 kita telah mengadakan satu kolaborasi ulang kaji berfokus SPM bermula daripada bulan 8 selama 12 minggu dengan cara mengumpulkan para pelajar untuk mengadakan kelas ulang kaji pada hari Sabtu di premis sekolah. Apa yang kita harapkan dengan adanya para pelajar yang datang dengan bantuan pusat tuisyen yang datang mengajar, dan para pelajar diberi pendedahan daripada dua perkara. Pendedahan pembelajaran secara terus daripada guru di sekolah dan juga pembelajaran tambahan daripada guru-guru pusat tuisyen. Jadi kita telah fokus kepada empat mata pelajaran utama. Sebagai itu ada satu kelemahan kepada para pelajar, terutama pelajar-pelajar Melayu, iaitu mata pelajaran matematik tambahan, mata pelajaran fizik, kimia, biologi. Dan kita asingkan empat mata pelajaran itu kepada dua subjek per week, empat jam seminggu selama 8 kali sebulan. So, para pelajar yang menyertai kelas ulang kaji berfokus atau kelas parking, kita pastikan dia kena hadir kelas tu selama 12 minggu dengan bantuan pihak tuisyen, dan kita buat ulang kaji yang berfokus terhadap mata pelajar yang dibuat. Jadi kita akan tengok hasil daripada rancangan yang kita buat ini berdasarkan keputusan yang akan dikeluarkan pada tahun hadapan. Saya rasa dengan perlu dengan adanya ulang kaji berfokus dengan pusat tuisyen daripada luar, ditambah dengan pendidikan asas yang ada di sekolah, kemudahan yang diberikan di sekolah, dan saya memastikan keputusan ini kita akan dapat keputusan yang baik, insyaAllah. Sekian. Sebelum ada sikit nak tanya pasal kenapa Cik Hisham memilih pusat tuisyen Terata Ilmu instead of tuisyen lain? Okey. Saya sebagai YDP PIBG bersikap terbuka, iaitu kita memberi peluang kepada semua pusat-pusat tuisyen yang ada di Bandar Baru Wangi untuk memulakan kerjasama. Ini berdasarkan kepada kekuatan pusat tuisyen itu dari segi jumlah guru yang dia ada, masa yang dia boleh allocate kepada pihak sekolah, dan juga hubungan mesra di antara tenaga pengajar tuisyen dengan guru sekolah. Kita tidak mahu ada berlaku pertemuan antara guru sekolah dengan guru pusat tuisyen. Yang kita mahu kerjasama bererat antara guru dan juga pusat tuisyen akan membuahkan hasil. Jadi dalam proses seleksi yang kita lakukan di pusat di Bandar Baru Wangi, kita berpendapat bahawa pusat tuisyen Terata Ilmu yang we track record daripada dahulu lagi mengadakan pusat tuisyen kepada anak-anak yang mengambil peperiksaan SPM, ditambah pula kedudukannya yang hampir dengan sekolah, yang ketiga ia dapat mengikut syarat yang ditetapkan oleh pihak sekolah, iaitu mengajar di bangunan sekolah pada hari Sabtu, dan masa yang kita tetapkan pun dipersetujui. Jadi oleh kerana faktor-faktor tersebut, kita memilih pusat Terata Ilmu untuk menjadi pilot kepada projek ulang kaji berfokus Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Baru Wangi dengan pusat tuisyen. Ini juga berdasarkan kepada apa yang pihak kerajaan kita tetapkan, iaitu NBOS, strategi lautan biru, di mana pihak sekolah
bekerjasama dengan pihak swasta untuk mencapai matlamat yang sama. Okay, so